Roma bab 11. Oleh itu aku bertanya, adakah Allah telah menyingkirkan umatnya? Sama sekali tidak. Aku sendiri seorang berbangsa Israel, keturunan Abraham, daripada suku Benyamin. Allah tidak menyingkirkan umatnya yang telah dipilihnya dari dahulu. Tidakkah kamu tahu apa yang telah tersurat dalam kitab suci, di dalam petikan tentang Elia, betapa dia mengadu kepada Allah tentang Israel? Ya Tuhan, mereka telah membunuh nabi-nabimu dan meruntuhkan mazbamu, dan hanya aku yang tinggal, dan mereka sedang berusaha untuk mengambil nyawaku. Dan apakah jawaban Allah kepadanya? Aku telah menyimpan untuk diriku 7.000 orang yang tidak bertekuk lutut kepada Baal. Begitu jugalah pada zaman ini, ada baki yang dipilih berasaskan kasih kurnia. Jika dengan kasih kurnia, maka tidaklah lagi dengan kerja amal. Sekiranya masih dengan kerja amal, kasih kurnia bukanlah kasih kurnia lagi. Jadi, bagaimana? Apa yang dicari Israel dengan begitu bersungguh-sungguh tidak didapati oleh mereka, tetapi orang pilihan mendapatinya. Yang lain telah dikeraskan hatinya, sebagaimana telah tersurat. Allah telah membuat mereka tidak sedar, mata tidak melihat, telinga tidak mendengar, sampailah hari ini. Dan Daud berkata, semoga meja perjamuan mereka menjadi jerat dan perangkap, batu sandungan dan balasan kepada mereka. Kelamkan mata mereka agar tidak dapat melihat, dan bongkokkan belakang mereka selama-lamanya. oleh itu aku bertanya, adakah mereka tersandung dan tidak dapat bangun semula? Sama sekali tidak. Sebaliknya, karena pelanggaran yang dilakukan oleh mereka, penyelamatan telah datang kepada bangsa-bangsa lain untuk membuat Israel iri hati. Tetapi jika pelanggaran Israel bermakna kekayaan bagi dunia, dan kerugian mereka bermakna kekayaan bagi orang bukan orang Israel, betapa bergandanya lagi kekayaan yang akan dibawa oleh ketaatan mereka. Sekarang aku berkata kepadamu, wahai bangsa asing, oleh sebab aku ini rasul kepada orang bukan orang Israel, aku membesarkan pelayananku, dengan harapan dapat menimbulkan iri hati bangsaku sendiri dan menyelamatkan sesetengah mereka. Jika penyingkiran mereka mendatangkan perdamaian bagi seisi dunia, lebih-lebih lagilah kalau mereka diterima semula oleh Allah. Bukankah hal ini seperti hidup kembali selepas mati? Sekiranya gumpalan pertama suci, maka sucilah seluruh adunan. Jika suci akar pokok, maka demikian jugalah cabang-cabangnya. Andainya beberapa cabang itu dipatahkan, dan kamu walaupun pucuk zaitun liar, dicantumkan lalu berkongsi akar dengan pokok zaitun yang subur itu, janganlah bercakap besar kepada cabang-cabang lain. Kalau kamu bermegah juga, ingatlah bahwa bukan kamu yang menyokong akar, tetapi akar yang menyokong kamu. Ketika itu kamu akan berkata, cabang-cabang itu dipatahkan supaya aku dapat dicantumkan. Memang benar, oleh sebab tidak beriman, cabang-cabang itu dipatahkan, dan kamu dapat berada di situ karena iman. Janganlah angkuh, sebaliknya takutlah. Karena jika Allah tidak mengampuni cabang-cabang tabii itu, Dia tidak akan mengampunimu juga. Oleh itu, fikirkanlah belas ihsan Allah dan juga kekerasannya. Kekerasan kepada mereka yang terjerumus, belas ihsan kepada kamu, asalkan kamu berterusan dalam belas ihsannya. Jika tidak, kamu juga akan dibuangkan. Mereka juga, jika mengubah sikap tidak percaya, akan dicantumkan semula, karena Allah berupaya berbuat demikian. Kalau kamu yang telah dipotong dari pokok zaitun liar dapat dicantumkan ke pokok zaitun yang baik dan berbeza tabiinya, lebih-lebih lagilah cabang-cabang tabii itu dapat dicantumkan ke pokok zaitunnya sendiri. Saudara-saudaraku, aku tidak mahu kamu jahil tentang rahasia ini, supaya kamu tidak berasa megah. Sebahagian daripada orang Israel telah menjadi keras hati, sehingga genap jumlah bangsa asing telah masuk. Kemudian seluruh orang Israel akan diselamatkan, sebagaimana yang telah tersurat. Penyelamat akan datang dari Sion, dan dia akan menjauhkan kemungkaran daripada Yakub. Karena inilah perjanjianku dengan mereka, ketika aku menghapuskan dosa-dosa mereka. Dari segi Injil, orang Israel dimusuhi karanamu, tetapi dari segi pilihan,
Mereka dikasihi karena nenek moyang mereka. Karena kurnia dan panggilan Allah tidak akan ditarik kembali selama-lamanya. Sebagaimana kamu dahulu ingkar kepada Allah, namun kini telah mendapat belas kasihan karena keingkaran mereka. Demikian jugalah mereka yang kini telah ingkar, melalui belas kasihan yang kamu peroleh, mereka juga mungkin mendapat belas kasihan. Allah telah mengeraskan hati mereka dalam keingkaran, supaya Dia dapat mengasihani semuanya. Oh, betapa kaya kebijaksanaan dan pengetahuan Allah. Penghakimannya tidak terduga, dan jalan-jalannya tidak mungkin diselami. Karena siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan? Siapa yang menjadi penasihatnya? Atau siapakah yang pernah memberinya sesuatu, maka dia harus membalasnya? Segala-galanya daripada Dia, melalui Dia, dan kepada Dia. Bagi Allah kemuliaan selama-lamanya. Amin. Roma bab 12. Oleh itu saudara-saudaraku, aku menyeru kepadamu demi belas kasihan Allah, supaya mempersembahkan tubuh badanmu sebagai korban yang hidup, yang suci dan diterima oleh Allah. Itulah ibadat yang wajar. Janganlah ikut cara dunia, sebaliknya berubahlah menurut pembaharuan fikiranmu. Dengan demikian, kamu dapat memastikan apa kehendak Allah itu, apa yang baik, yang diridainya dan yang sempurna. Aku berkata kepada setiap orang daripadamu, melalui kasih kurnia yang diberikan kepadaku, janganlah nilai dirimu lebih tinggi daripada sepatutnya, sebaliknya nilailah dirimu sewajarnya, selaras dengan kadar iman yang telah diberikan Allah kepada setiap orang. Sebagaimana tubuh manusia terdiri daripada beberapa anggota yang berbagai-bagai tugasnya, dan bukan semua anggota itu mempunyai tugas yang sama. Begitu jugalah kita yang ramai ini, semuanya anggota satu tubuh dalam Kristus dan saling memiliki. Kita mempunyai kurnia yang berlainan menurut kasih kurnia yang diberikan kepada kita. Sekiranya kita dianugerahi kurnia untuk bernubuat, maka bernubuatlah menurut kadar iman kita. Kalau untuk melayani, gunakanlah dalam pelayanan kita. Jika untuk mengajar, gunakanlah dalam pengajaran. Orang yang dianugerahi kurnia untuk menasihati, hendaklah dia menggunakannya dalam memberikan nasihat. Kalau untuk memberi, lakukanlah dengan murah hati. Kiranya untuk memimpin, berilah pimpinan dengan bersungguh-sungguh. Dan jika untuk menunjukkan belas kasihan, lakukanlah dengan sukacita. Kasih hendaklah bersih daripada pura-pura. Bencilah kejahatan, berpeganglah kepada kebaikan. Hendaklah kamu bersikap baik dan mengasihi sesama sendiri dengan kasih persaudaraan, serta saling menghormati dan mengutamakan. Jangan biarkan kerajinanmu berkurangan, hendaklah semangat rohanimu tetap berkobar-kobar, sentiasa abdikan diri kepada Tuhan. Bergembiralah dalam harapan, tabah menghadapi kesusahan, dan terus-menerus berdoa. Berilah bantuan untuk memenuhi keperluan orang saleh, dan berikan tempat menumpang. Pohonlah berkat bagi orang yang menganiaya kamu, dan jangan kutuk mereka. Bergembiralah dengan orang yang bergembira, dan menangislah dengan orang yang menangis. Bersatu hatilah sesama kamu. Jangan tinggi hati, sebaliknya bergaullah dengan golongan yang sederhana. Jangan anggap dirimu bijaksana. Jangan balas kejahatan dengan kejahatan. Perhatikan apa yang baik di mata semua orang. Setakat yang mungkin, jika dalam keupayaanmu, hiduplah dalam damai dengan semua manusia. Saudara-saudara yang kukasihi, janganlah berusaha membalas dendam. Serahkanlah kepada kemurkaan Allah, kerana telah tersurat, Pembalasan adalah hakku, akulah yang akan membalas. Demikian firman Tuhan. Oleh itu, jika musuhmu lapar, berilah dia makan. Jika dia dahaga, beri dia minum. Kerana dengan berbuat demikian, kamu menimbunkan bara api ke atas kepalanya. Jangan ditewaskan oleh kejahatan, tetapi tewaskanlah kejahatan dengan kebaikan. Roma bab 13.
Setiap orang harus tunduk kepada pihak berkuasa, karena tidak ada kekuasaan yang tidak datang daripada Allah, dan pihak berkuasa yang ada telah ditetapkan oleh Allah. Oleh itu, sesiapa yang menentang pihak berkuasa, menentang peraturan Allah, dan sesiapa yang menentang membawa hukuman ke atas dirinya. Pemerintah tidak menakutkan orang yang berbuat baik, hanya mereka yang berbuat jahat. Inginkah kamu bebas daripada rasa takut terhadap pemerintah? Lakukan kebajikan, pasti kamu akan dipujinya. Pemerintah adalah hamba yang diamanahkan oleh Allah untuk membawa kebaikan kepadamu. Tetapi jika kamu melakukan kejahatan, wajarlah kamu takut, karena pedang yang dibawanya tentu sekali untuk digunakan. Pemerintah adalah hamba yang diamanahkan oleh Allah untuk menjalankan pembalasan dengan menimpakan kemurkaan Allah ke atas orang yang berbuat jahat. Oleh itu tunduklah, bukan hanya karena takut dimurkai Allah, tetapi juga karena menurut hati nuranimu sendiri. Dengan sebab itu jugalah kamu harus membayar cukai. Pemerintah ialah penjawat yang ditugaskan Allah untuk mengendalikan hal itu. Oleh itu, bayarlah apa yang wajar dibayar kepada setiap pihak. Sekiranya cukai, bayarlah cukai. Sekiranya hasil, bayarlah hasil. Dan takutilah orang yang patut ditakuti, dan hormatilah orang yang patut dihormati. Jangan berasa terhutang apa-apa kepada sesiapapun, kecuali kasih mengasihi. Karena seseorang yang mengasihi sesama manusia telah memenuhi hukum. Karena perintah-perintah, jangan berzina, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan ingini milik orang lain, dan perintah-perintah yang lain adalah terangkum dalam perintah ini. Kasihilah sesama manusia sebagaimana kamu mengasihi dirimu sendiri. Kasih tidak berbuat jahat kepada sesama manusia. Oleh itu, kasih memenuhi hukum. Kamu tahu bahwa sudah sampai waktunya kamu bangun dari tidur, karena kini penyelamatan lebih dekat lagi kepada kita daripada dahulu, ketika kita baru beriman. Malam sudah hampir berlalu, dan siang hampir tiba. Oleh itu, lucutkanlah segala kerja kegelapan, dan kenakan kelengkapan senjata cahaya. Ikutlah tingkah laku yang wajar, sebagaimana orang berjalan pada siang hari. Jangan berpesta liar dan mabuk, jauhi noda dan pencabulan, singkirkan pergaduhan dan iri hati. Kenakan Tuhan Yesus Kristus sebagai kelengkapan senjata, dan jangan hidup mengikut sifat tabii untuk memuaskan hawa nafsu.